Siap ada fotografer. Okeylah, kena tolak. Hoi, bawa kamera besar-besar ni ke mana? Masuk berita sekejap lagi. Ada wartawan lagi tu. Ha. Klik, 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 klik. Oh, wartawan siap. Wartawan. Kunci di dalam beg. Jauh weh, tolak weh. Berdekat weh. Jauh weh. Aduh, dah kena tolak. Dah kena tolak. Nak pergi tolak balai. Ha, ambil kau. Apa nak katakan. Memang juga dia. Oh, katang. Oi, tak ada zoom sangat.